Pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Nenggiri menyaksikan pertandingan satu lawan satu antara calon Barisan Nasional dan PAS. BN mempertaruhkan Ketua Pemuda UMNO Kelantan, Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani sebagai calon mewakili Kerajaan Perpaduan. Manakala pencabarnya daripada PAS, Muhammad Rizwadi Ismail merupakan bekas anggota Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM. Kedua-dua mereka diumum sebagai calon yang layak bertanding oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya PRK Dun Nenggiri, Nick Raisnan Daud, selepas selesai proses penamaan calon pagi tadi. PRK berkenaan diadakan berikutan kekosongan kerusi yang diumum Speaker Dun Kelantan Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah pada 19 Jun berikutan bekas penyandangnya Muhammad Azizi Abu Naim digugurkan keahlian oleh Bersatu pada 13 Jun. Pada pilihan raya negeri PRN Kelantan ke-15 tahun lepas, Muhammad Azizi yang bertanding menggunakan logo PAS menewaskan calon BN Abdul Aziz Yusof dengan majoriti 810 undi. Bahagian pilihan raya negeri N43 negeri. Saya, pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N43 negeri, dengan ini memaklumkan menerima kertas penamaan calon daripada dua orang calon bagi pemilihan ke Dewan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N43 negeri. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Pertama, Muhammad Rizwadi bin Ismail, masa 9.02 minit pagi, dari parti PAS. Kedua, Muhammad Azmawi Fikri bin Haji Abdul Ghani, masa 9.08 minit pagi, dari parti Barisan Nasional. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati memutuskan tiada yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya negeri M43 negeri adalah seperti berikut. Pertama, Rizwadi Ismail dari parti PAS. Kedua, Awi dari parti Barisan Nasional. Bagi masa pilihan raya ini, hari mengundi akan diadakan pada 17 Ogos 2024, hari Sabtu,